Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita lagi dalam siaran video terbaru dari Hazo.my Info Keluarga Bahagia. Episod kali ini adalah berkenaan dengan thalassemia. Thalassemia adalah penyakit keturunan. Ia berlaku sedari kecil lagi apabila dua orang yang mempunyai bakat thalassemia bersama dan mendapat zuriat. Untuk makluman, thalassemia ini tidak boleh dipindahkan melalui pemindahan darah, hubungan seksual maupun sentuhan. Jika diperhatikan, sel darah merah yang normal bersifat bulat dan dui cekung, manakala bagi pesakit thalassemia, sel darah merah mereka berbentuk tidak seragam serta mudah pecah. Thalassemia ini terbahagi kepada dua jenis, iaitu pesakit dan juga pembawa. Antara tanda-tanda awal pada kanak-kanak adalah bayi kelihatan normal semasa kelahiran. Walau bagaimanapun, secara perlahan anak tersebut akan mulai pucat dan bertambah teruk apabila usia meningkat pada umur 6 hingga 18 bulan. Hal ini kerana sel darah merah untuk pesakit thalassemia hanya boleh hidup dalam beberapa minggu sahaja. Kebiasaannya, sel darah merah yang normal boleh hidup sehingga 4 bulan. Selain dari itu, terdapat juga tanda-tanda thalassemia lain seperti pembekakan hati dan limpa, perubahan pada pembentukan tulang muka, pembesaran terbantut serta kegagalan organ. Pesakit thalassemia harus menjalani transfusi darah seumur hidup mereka. Apabila kedua-dua pasangan merupakan pembawa thalassemia, terdapat 25% dari start kelahiran menjadi pesakit, 50% dari start kelahiran pembawa, manakala selebihnya normal. Sebaliknya, jika salah seorang pasangan merupakan pembawa thalassemia, hanya 50% dari start kelahiran menjadi pembawa, manakala selebihnya normal. Cara-cara mengenal pasti sama ada anda pembawa thalassemia atau tidak adalah hanya melalui pengambilan ujian darah di klinik kesihatan. Ini kerana pembawa thalassemia tiada simptom dan kelihatan seperti orang yang sihat. Ujian darah ini memerlukan tempoh 2 hingga 3 bulan untuk mengetahui status thalassemia anda bergantung pada status ujian darah pada setiap tahap. Pada mulanya, bacaan darah atau full blood count dilaksanakan untuk melihat kandungan darah anda. Sekiranya didapati tidak normal, anda akan dibawa ke ujian kedua, iaitu pengesanan zat besi atau iron study. Dalam ujian ini ada 3 perkara yang boleh dikenal pasti, sama ada normal, kurang zat besi namun bukan pembawa thalassemia, atau akhir sekali tidak normal. Sekiranya anda perlu disaring sekali lagi, ujian yang terakhir ini dinamakan ujian DNA atau DNA analysis yang akan mengambil masa lebih kurang 16 minggu. Ujian inilah yang akan benar-benar menentukan sama ada anda normal ataupun pembawa thalassemia. Sekiranya anda adalah pembawa thalassemia, pastikan bakal pasangan anda bukan pembawa thalassemia agar dapat menghindarkan anak-anak dari mengidap penyakit ini. Walau bagaimanapun, tiada larangan khusus bagi pembawa thalassemia untuk berkahwin. Cuma anda mungkin akan diberikan nasihat oleh doktor untuk melahirkan zuriat bersama atau perlu mengambil anak angkat. Baiklah, sekian dahulu untuk kali ini. Sekiranya anda ada sebarang soalan atau komen, jangan lupa untuk tinggalkan di bawah ini dan like sekiranya bermanfaat. Akhir kata, Assalamualaikum.